Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa tamassaka bis sunnati wa jahada fi sabilillahi ila yaumiddin. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Pengurusi majlis yang dikasihi, yang berbahagia, Tun Dr. Mahathir Mohamad, Pengerusi Parti Bersatu, dan yang berbahagia Tun Dr. Siti Hasma. Yang dikasihi sahabat saya yang berhormat Dato' Haji Hussam Musa, Wakil Rakyat bagi kawasan Salor. Sahabat saya yang berbahagia Dato' Zaid Ibrahim, bekas Ahli Parlimen bagi kawasan Kota Baru dan bekas Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Sahabat saya bahagia Dato' Wan Abdul Rahim. Seluruh pimpinan parti-parti pakatan, sahabat-sahabat saya dari Parti Keadilan, Amanah, Bersatu dan DAP. Alhamdulillah, saya bersyukur malam ini dapat ikut serta mengambil bahagian dalam ceramah umum isu-isu politik semasa yang dianjurkan oleh Amanah. Saya ucapkan terima kasih di atas kesudian menjemput saya, dan saya juga bersyukur kerana selamat sampai. Saya memandu dari Pulau Pinang tadi jam 3 petang sampai di rumah saya di Macang Maghrib, salat Maghrib, mandi sekejap dan terus memandu. Saya yang paling awal sampai di kemah VIP malam ini. Ya, alhamdulillah. Sudah lama saya tidak menjejakkan kaki, walaupun undangan untuk saya hadir di Kelantan ini banyak, tapi saya ingat saya paling akhir saya bersama Dato' Usam dan Dato' Kamarudin Jaafar di Tumpat. Sebelum itu saya bersama Dato' Usam di Ketereh. Saya juga ambil peluang ini minta maaf kepada rakan-rakan yang menjemput saya untuk mengambil bahagian dalam banyak program di Kelantan. Namun dek, kerana tumpuan kepada tugasan parti membataskan penyertaan saya, tapi insyaAllah usaha yang berterusan ini yang membawa kepada pengumuman yang saya anggap paling penting dan paling bersejarah. Itulah pengumuman yang dibuat oleh yang berbahagia Tun Dr. Mahathir tentang kesediaan Parti Bersatu untuk sama-sama dengan Keadilan, Amanah dan DAP bagi membentuk satu gabungan pembangkang yang kuat mengambil bahagian pada pilihan yang akan datang. Ini pada saya satu perkembangan yang sangat positif, sangat baik. Apa persamaan empat parti ini? Persamaannya ialah kita punya satu tekad, punya satu azam, punya satu hasrat dan punya satu cita-cita, iaitu pada pilihan raya umum yang ke-14 yang akan datang, kita akan masuk mengambil bahagian dalam pilihan raya untuk mengambil alih pemerintahan Putrajaya dan menjatuhkan Dato' Najib sebagai Perdana Menteri. Yang ini tak ada khilaf sesama kita, tak ada langsung. Kalau ditanya kepada Keadilan, kita akan jawab dengan yakin dan fasih. Keadilan satu parti yang mengimpikan keadilan tertegak dalam negara ini, yang miskin dibela, yang kurang upaya dibantu,
peluang pendidikan yang lebih baik kepada segenap lapisan rakyat, peluang pekerjaan yang munasabah selesai tamat pengajian, khidmat kesihatan yang mampu dibayar oleh segenap lapisan rakyat. Kalau kita tanya kepada DAP, dia akan jawab bahawa peri pentingnya institusi demokrasi dalam negara kembali dipulihkan. Institusi Suruhanjaya Pilihan Raya tugasnya ialah melaksanakan pilihan raya yang bebas dan adil, bukannya menjalankan pilihan raya yang sengit atau berat sebelah dengan memberi kelebihan kepada parti pemerintah. Kalau ditanya kepada amanah rahmatan lil alamin, Islam itu agama kasih sayang, bukan agama adu domba. Islam itu agama yang menerangkan, bukan menyerang dan menyeramkan. Kalau ditanya kepada amanah, tanggungjawab kita ialah menegakkan makruf dan membanteras kemungkaran. Pemerintah yang zalim, kita akan berani mengatakan, hai si zalim. Kita takkan kata bahawa pemerintah yang zalim, boleh tak kami, kamu angkat sebagai penasihat? Kami tak. Kalau ditanya kepada Bersatu, dalam siri-siri perbincangan saya dengan Tun, baru 2-3 malam lepas, saya makan malam di rumah Tun dan Tun Dr. Siti Hasmah. Saya perhati je lauk apa Tun Man. Rupanya yang pertama sekali lauk depan Tun ni ialah ikan masin goreng bawang dengan cabai. Hak tu hak nombor satu Tun makan. Nombor dua, sambal tumis udang. No? Sana, sambal tumis udang tu. Nombor tiga, asparagus masak ayam. Masak rebus ya? Tu yang berselera kami dengan kerupuk. Kami makan ya. Selesai makan, baru saya bersembang dengan Tun pasal politik. Kalau ditanya kepada Bersatu, Malaysia di bawah pentadbiran UMNO, Barisan Nasional dan Datuk Najib berada pada satu keadaan Malaysia yang dipimpin oleh UMNO yang beyond repair, tak boleh nak baiki lagi dah. Ni dalam keadaan negara sekarang. Nak baiki macam mana? Kalau Perdana Menteri sibuk mempertahankan kedudukan dan jangka hayat politik dia, dia tak boleh pergi mana? Di Singapura, dia disiasat. Di Amerika, namanya terkait dengan siasatan. Di Switzerland, nama dikaitkan dengan siasatan. Di Luxembourg, juga nama dikaitkan. Dalam sejarah politik moden negara kita, belum pernah ada seorang Perdana Menteri yang skandal rasuahnya disiasat seantero dunia melainkan hari ini, iaitu Datuk Najib Tun Razak. Yang ini tuan-tuan, siasat pasal apa? Negara-negara yang saya sebut tadi, mereka ada undang-undang. Undang-undangnya ialah kalau kita bawa duit yang kita curi masuk ke dalam negara mereka, duit itu duit curi, duit itu duit rasuah, duit itu duit yang kita samun, kita bawa ke Singapura, buka akaun bank di sana, maka undang-undang Singapura, dia akan siasat atas kesalahan duit curi, kemudian pi bawa masuk negara Singapura, dia buka akaun. Singapura siasat dan ambil tindakan, bank yang sanggup untuk membenarkan kawan Datuk Najib iaitu Jolo buka akaun, iaitu Bank Falcon dan Bank BSI, dua-dua bank itu diarah oleh pemerintah Singapura ditutup operasinya. Kesalahannya apa? Kesalahannya adalah membenarkan duit curi. Duit apa duit curi itu? Duit 1MDB, duit rakyat Malaysia yang dicuri, kemudian dibawa masuk, dibuka akaun, dan bank yang terlibat ditutup, ditarik balik lesennya.
Itu undang-undang di Singapura. Di Amerika Syarikat, duit 1MBB yang dicuri oleh Jolo dan anak tiri Datuk Najib Reza yang digunakan untuk beli apartmen mewah, yang digunakan untuk buat syarikat filem, yang digunakan untuk beli satu lukisan. Harga satu lukisan itu ialah $57 juta satu lukisan. Bulan lepas lukisan itu telah dirampas di tempat simpanannya di negara Switzerland atas perintah Mahkamah Amerika. Sebab apa dia rampas? Lukisan yang dibeli daripada duit rakyat Malaysia yang dicuri. Di Malaysia, anehnya, peguam negara kita, orang Kelantan juga, dia kat orang sini, orang kampung ni, Allah bagaimana cikgu Rahim kata orang kampung ni, tak saya pandi. Ketika London, Switzerland, Amerika, Singapura, Luxembourg menyiasat Datuk Najib, Jolo dan juga anak dia, peguam negara Malaysia yang dilantik oleh Datuk Najib mengatakan, wahai sekalian rakyat Malaysia, sebagai peguam negara, dengan ini saya mengumumkan Datuk Najib adalah seorang yang bersih daripada segala tuduhan rasuah, menjadikan dia Perdana Menteri yang paling bersih, sebersih-bersihnya. Tuan-tuan, tak siasat langsung. Nah, selesai. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, pilihan raya kali ini kita cuma ada satu pilihan. Pakat sama-sama, perkemah elok-elok, masuk bertanding lawan UMNO Barisan Nasional, dan kita sama-sama kerja kuat untuk kalahkan mereka dan menegakkan kerajaan baru yang lebih bertanggungjawab di negara kita. Kita mesti ada contoh dulu. Dia kata, betul ke cita-cita pakatan ni? Betul ke? Tuan-tuan, di Malaysia cuma ada 3 negeri yang bukan Barisan Nasional Perintah. Satu di Kelantan, satu di Pulau Pinang, satu di Selangor. Saya tak mau cakap bab Kelantan. Tuan-tuan lebih arif, lebih maklum, lebih mengetahui. Paling akhir saya bekerja di Kelantan ialah tahun 2007. Bermula 2004. Apabila almarhum Tok Goni Aziz minta untuk saya mengetuai satu JLC namanya Tabung Amanah Tok Kenali. Saya masih ingat 2004, Tok Guru kata, boleh tak Saifuddin datang ke Kelantan, tolong Kelantan. Masa itu PAS 23, UMNO 22. Setelah kita kalah pilihan raya kecil di Pengkalan Pasir, dalam keadaan politik kita cuma kelebihan satu kerusi, 2004 sehingga 2008. Ketika itulah saya diminta oleh almarhum Tok Guru untuk bertugas di Kelantan, dan disitulah kita sama-sama menggerakkan satu projek yang hari ini dikenali sebagai Kifalah. Ada lagi tak? Ada lagi? Ada. Ada kan? Baik. Kami mulakan. Saya dan Datuk Usam di atas ilham yang Tok Guru bagi. Tok Guru dia mudah saja. Dia kata bila ada kematian sebagai menteri besar, dia pergi ke rumah rakyat. Pergi ziarah. Kata Tok Guru, tak semua rakyat Kelantan ni orang yang ada duit untuk menguruskan kes-kes kematian, perkebumian dan kenduri kecil-kecilan. Dia kata, boleh tak Saifuddin tolong fikirkan? Maka kita pun kemudiannya menggerakkan satu program yang kita panggil Takaful Kifalah. Kita bayar RM24 satu kepala warga emas di Kelantan. Kemudian jika ada kematian, warisnya tu akan menerima sejumlah bayaran. Itulah program yang kita buat. Alhamdulillah berjalan dengan baik. Sehinggalah pilihan raya 2008 memberikan
pulangan hasil yang sangat baik. Kita menang besar sehingga meninggalkan UMNO cuma tinggal 5 kerusi saja pada tahun 2008. Saya masih ingat. Baik. Saya takkan sentuh lebih tentang Kelantan. Hari ini saya bertugas dengan Kerajaan Pulau Pinang. Saya boleh tengok satu negeri yang bila kita ambil alih daripada tahun 2008. Di luar, Pulau Pinang diserang sebagai sebuah negeri yang pemerintahnya bukan Islam dan tak jaga rakyat, terutama orang Melayu dan orang Islam. Itulah serangannya. Sampai satu ketiga diberitahu azan di masjid Pulau Pinang pun tak boleh. Ada seorang ustaz mengajar. Ustaz tu yang dipertua kawasan Padang Serai. Dia mengajar. Dia kata Pulau Pinang ini azan dalam masjid pun tak boleh. Oh, marahlah orang luar ya, dengar. Ya. Saya dah 2 bulan masuk bulan ketiga. Di Pulau Pinang ada 216 masjid. 216 masjid yang berdaftar. Kuliah-kuliah ni rancak setiap hari setiap masa. Nak pergi ngaji ke tak mau pergi ngaji ya? Nak pergi kuliah hadis, pergi kuliah tafsir hadis. Nak ngaji tentang tafsir Quran, pergi kelas pengajian tafsir Quran. Nak pergi tentang ngaji pengajian sirah, sila pengajian sirah. Nak ngaji Quran dan perdoain, sila ke masjid. Tak ada satu halangan pun. 216 ini masjid yang hidup program-program kuliah mengajar sepanjang masa. Tanya diri aja, nak pergi ke tak nak pergi, itu aja. Tak ada satu masjid pun yang disekat tak boleh mengajar. Dan tak ada orang Melayu Islam disekat daripada pergi ke masjid Pulau Pinang hari ini. Bila kita jadi kerajaan tahun 2008, sebelum itu kerajaannya adalah Barisan Nasional, Koh Sukun jadi ketua menteri. Kutipan zakat zaman Koh Sukun, 30 juta setahun. Orang Islam bayar zakat kepada kerajaan negeri 30 juta ringgit setahun. Hari ini saya tengah ceramah ni, data yang terbaru sekali, bayaran zakat hari ini oleh orang Islam di Pulau Pinang kepada kerajaan negeri Pulau Pinang jumlahnya ialah 90 juta ringgit setahun bayaran zakat. Orang Pulau Pinang tahu kalau ketua menteri dia anti-Islam, anti-Melayu, dia takkan bayar zakat kepada sebuah kerajaan di mana institusi zakatnya itu adalah di bawah kuasa kerajaan negeri. Tuan-tuan, bila negeri ditadbir dengan baik dan cekap, Pulau Pinang adalah negeri yang jumlah pengangguran yang paling rendah di Malaysia. Angka pengangguran Pulau Pinang ialah 1.7% sahaja. Yang menganggur 1.7% sahaja yang dikira menganggur di Pulau Pinang. Sebab bila kerajaan itu cekap mengurus dengan bersih, maka pelaburan datang dengan baik, peluang pekerjaan dicipta, maka penduduk Pulau Pinang dan penduduk negeri lain dapat tumpang cari kerja di Pulau Pinang. Dan angka penganggurannya paling rendah di Malaysia berbanding semua negeri-negeri yang lain. 1.7. Koh Sukun, Ketua Menteri Barisan Nasional, tinggalkan kepada kita hutang 800 juta ringgit. Kita menang, dia tinggalkan hutang pada kita. Kita kena bayar. Pada masa yang sama, kita nak kena jaga rakyat. Ibu tunggal, suri rumah, anak masuk universiti, anak baru lahir, orang kurang upaya, warga emas, program khairat kematian, pemandu teksi, penarik beca, semua tu kita nak kena jaga.
Pada masa yang sama hutang 800 juta terpaksa kita bayar. Tuan-tuan dan saya hormati sekalian, hari ini sedang saya bercakap, suka saya umumkan angka rasmi hutang kerajaan Pulau Pinang setelah kita ambil alih daripada 2008 ialah 800 juta, sekarang tinggal 69 juta ringgit sahaja yang baki yang kita berhutang. Kenapa boleh bayar hutang pada masa yang sama boleh jaga rakyat? Semua driver taksi di Pulau Pinang RM600. Semua penarik beca di Pulau Pinang RM1,200. Anak-anak orang Islam di Pulau Pinang yang boleh hafal Quran RM500. Semua suri rumah di Pulau Pinang yang tak bekerja, kerjanya duduk di rumah tak bekerja pun kita bagi duit masuk dalam akaun dia RM100. Anak yang baru lahir saja RM200. Anak dapat masuk universiti RM1,000. Kalau dapat universiti Sabah Sarawak RM1,200. Khairat kematian RM1,000. Kita jaga kebajikan rakyat, rezeki melimpah ruah, hutang 800 juta kita bayar 2008, sekarang 2017 hutang cuma tinggal 69 juta ringgit. Kecekapan mengurus hasil negeri dengan baik, jaga kebajikan rakyat, duit itu malah bertambah dan ada keberkatan. Nampak? Baik. Ketika Pulau Pinang hutangnya ialah 69 juta, berapa hutang kerajaan Kedah? 2,300 juta ringgit. Berapa hutang kerajaan Sarawak? 2,500 juta ringgit. Berapa hutang kerajaan Sabah? 2,600 juta ringgit. Berapa hutang kerajaan Kelantan? 1,300 juta ringgit. Tuan-tuan, Pulau Pinang 69, Kelantan 1,300 juta ringgit. Pulau Pinang ada balak tak? Ada balak tak di Pulau Pinang? Tak ada. Ada hutan tak di Pulau Pinang? Tak ada. Tak ada. Hasil negeri ini tak sekaya negeri Kelantan. Tapi pelancong masuk 12 juta orang setahun. Bila pelancong masuk, peniaga restoran boleh cari makan. Hotel boleh cari makan. Driver taksi boleh cari makan. Penarik beca boleh cari makan. Rakyat hidup dengan rezeki, termasuk pelancong pendatang menikmati keindahan muka bumi. Tuan-tuan, kalau kita boleh perintah Selangor dan Pulau Pinang dengan baik, yakinlah tuan-tuan, kalau pilihan raya akan datang, Putrajaya kita ambil dan menjadi kerajaan pusat, kita boleh buat lebih baik daripada UMNO Barisan Nasional buat kepada kita pada hari ini. Sebab contoh dah ada. Contoh dah ada. Kalau orang tanya, boleh ke? Boleh. Contoh, Selangor. Air percuma. Air 20 meter padu, tak payah bayar. Dapat bil air RM12. Kita pun bawa RM12, duit RM10 satu, RM2 dua keping. Pergi kat Kani tu bagi balik RM11.80 pada kita. Dia ambil 20% dia. Kita ingat dia salah. Dia kata tak. Kerajaan Selangor tolong bayar RM11.80. Jadi bil air pakcik 20% aja. Ya. Macam Kelantan lah, macam Kelantan. Ha? Tak eh? Ah, tak, minta maaf. Saya tak tahu. Saya cerita yang Selangor. Saya minta maaf, itu saya tak tahu. Saya cerita yang Selangor. Kalau bil air tuan-tuan ialah RM13. Kerajaan negeri tolong bayar RM11.80. Ah, tuan-tuan bayar baki tu. Ya. RM1.20 itulah bayar. Itulah. Walaupun kita tolong rakyat,
rezeki masih bertambah. Simpanan kerajaan Pulau Pinang bertambah, simpanan kerajaan Selangor bertambah, hutang Pulau Pinang turun, hutang Selangor juga turun, rakyat dapat menikmati hasil. Sebabnya ialah kerana pemimpin cekap mentadbir dan mengurus harta negeri, kemudian melimpahkan harta itu untuk manfaat rakyat terbanyak. Inilah yang kita nak cari. Pemimpin yang macam ini kita nak cari. Hari ini boleh tak kita dapat yang itu pada Datuk Najib? Boleh? Boleh tak? Dia mari janji dengan Kelantan baru ni, ada? Boleh tak UMNO Barisan Nasional bagi kepada penduduk Kelantan dan Malaysia seperti mana yang kita pernah buat di dua negeri ini? Ternyata tak ada. Sebab itu tuan-tuan, sebagai penutup kepada ucapan ringkas saya ini, sebab fokus utama kita ialah ucapan Datuk Usam dan ucapan Tun Dr. Mahathir, saya nak sebutkan pertama, dalam siri-siri perbincangan kita pimpinan parti, Keadilan, DAP, Amanah dan Bersatu, baru ni pun ada pertemuan semua pimpinan utama yang dituan rumahkan oleh Bersatu. Kita bersetuju untuk sama-sama berbincang tentang kemungkinan empat parti ini dalam satu gabungan, dan kita akan terus berbincang untuk mencuba ke arah kita dibenarkan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya mengguna pakai hanya satu logo untuk lawan dacing Barisan Nasional. Kita tengah bincang sekarang ya, sebab logo kita kena daftar. Bila dah daftar lulus, barulah kita laporkan, kita daftarkan logo kita itu dengan Suruhanjaya Pilihan Raya, barulah kita dibenarkan. Kita akan sama-sama mengadakan cuma satu manifesto. Empat parti ini akan menawarkan satu manifesto supaya bila rakyat tengok manifesto kita itu ialah manifesto yang sangat merakyat sifatnya. Kita tak cerita tentang bulan, bintang dan matahari. Manifesto kita akan ada jawapan terhadap perkara-perkara yang paling asas. Pendidikan yang berkualiti, pendidikan yang mampu meringankan beban rakyat. Bila tamat universiti, ada peluang pekerjaan yang menanti, yang munasabah. Tak macam sekarang, masuk universiti, kemudian terus mewarisi hutang PTPTN. Betul atau tidak? Tiga bulan lepas habis belajar, surat bayar hutang sampai. Kalau tak bayar, dia senarai hitam. Bila senarai hitam, nak pergi umrah pun tak boleh, nak pergi ziarah saudara mara kat luar pun tak boleh. Ini buah tangan UMNO Barisan Nasional. Tuan-tuan, kesihatan, dia mesti berupa khidmat kesihatan yang munasabah untuk rakyat bayar, tidak membebankan. Kerana tanggungjawab pemerintah ialah memastikan disediakan perkhidmatan kesihatan yang terbaik untuk rakyat segenap lapisan masyarakat, daripada pemandu teksi, pemandu lori, penjaja pekansari, sampailah cikgu, pegawai kerajaan dan sebagainya. Rakyat berhak di negara ini untuk menikmati perkhidmatan kesihatan yang terbaik, kerana itu tanggungjawab pemerintah kepada rakyat. Ini tekad yang kita nak jawab. Yang ketiga ialah peluang rakyat untuk memiliki perumahan, dan harga tak boleh ditentukan oleh pemaju yang besar-besar dengan spekulasi harga. Lebih teruk macam jadi kat Johor. Bila SPRM masuk, dengan exco kena angkut, dengan pegawai dia kena angkut, dengan anak dia pun kena angkut sama. Oleh exco UMNO Johor, hidup agama bangsa negara. Yang keempat, rakyat berhak untuk tinggal dalam negara
tanpa rasa takut jaminan keselamatan rakyat. Dalam manifesto pakatan mesti ada jawapan terhadap jaminan kesihatan rakyat, jaminan keselamatan hidup rakyat. Rakyat tak boleh dihimpit kebimbangan dan ketakutan, tak boleh. Mesti ada jawapan terhadap perkara ini. Dan banyak lagi yang sedang dalam proses perbincangan kita di antara keempat-empat tadi. Sebab itu bila ada reaksi terhadap kenyataan TUN, Presiden Keadilan Dr. Wan Azizah segera menyambut melalui kenyataan media hari ini bahawa Keadilan mengalu-ngalukan kesediaan bersatu untuk bersama-sama di dalam Pakatan Harapan dan sebagai satu gabungan yang kuat pada pelara yang akan datang. Dr. Wan Azizah jawab terus. Jawab terus. Walaupun saya baca naik presiden PAS, Datuk Ni Amar kata, kalau bersatu kawan dengan kita, putuslah hubungan. Yang itu saya tak mau jawab. Saya tidak berada pada kedudukan menjawab. Itu terpulang kepada TUN. TUN ada jawapan. Ya. Walaupun Siasa Agong PAS kata, pemimpin bersatu ada bagi tahu bahawa bersatu ni payah nak berkawan dengan pakatan. Saya pun beritahu dengan TUN, tak apa, biar TUN yang jawab. Kalau TUN nak jawab, tak jawab pun tak apa. Buat masa sekarang, saya cuma boleh ulangi di hadapan tuan-tuan dan puan-puan, kerjasama di antara Keadilan, DAP, Amanah dan Bersatu semakin hari semakin akrab, semakin dekat pilihan raya, semakin teguh kerjasama kita. Kita nak selesaikan yang itu, insya-Allah. Mudah-mudahan pada akhir ucapan Dato' Usam dan juga berbahagia TUN, kita akan dapat beberapa lagi maklumat dan panduan serta kupasan dan penjelasan tentang isu-isu semasa. Buat saya, pesanan kepada seluruh saudara saya di Kelantan ini, tuan-tuan, pilihan raya adalah kewajipan untuk memilih kepimpinan negara. Jangan disia-siakan peluang ini. Kewajipan kita ialah meletakkan pemerintah yang adil dan bertanggungjawab, bersih dan bebas daripada amalan rasuah. 5 tahun yang akan datang belum tentu menjanjikan keadaan yang lebih baik kalau UMNO Barisan Nasional dikekalkan sebagai pemerintah. Sebab itu tuan-tuan, seperti tuan-tuan, saya juga ada anak. Saya ada seorang isteri, saya ada 5 orang anak. Saya nak tinggalkan negara yang baik untuk didiami oleh anak-anak saya dan anak-anak tuan-tuan dan puan-puan. Ayo kita mulakan perubahan pada pilihan raya yang akan datang. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir.